ketua-ketua kerajaan dengan kepala pengganas Chin Peng, setiausaha agung Parti Komunis. Perperangan yang berlarutan mengakibatkan ketidakstabilan dari segi politik, ekonomi dan sosial dalam usaha menawan semula tanah Melayu daripada tangan British. PKM telah menubuhkan satu unit di kalangan masyarakat awam yang dipanggil Min Yuan. Wah, banyaknya barang yang mereka mahu. Itulah yang susah. Anak bini kita pun tak cukup makan. PKM mula menunjukkan tarik. Satu konvoi, escort lagi escort, daripada Balai Pulih Dabung ke Kuala Balang menghantar barang-barang makanan. Lebih kurang pertengahan antara Balai Pulih Dabung dengan Kuala Balang, mereka ni diserang hendap oleh sekumpulan komunis. Habis. Mati. Kemudian barang-barang itu pun diorang rampas. Serangan komunis terhadap anggota polis tidak terhenti hanya setakat itu. Pada tahun 1950-an, berlakulah satu kisah pemberontakan komunis yang sering diperkatakan. Peristiwa Bukit Kepung, satu nokta hitam dalam sejarah tanah air. Tragedi menyayat hati itu berlaku pada awal pagi 23 Februari 1950. Dalam serangan tersebut, Balai Polis Bukit Kepung dibakar hangus. 23 orang anggota polis telah dibunuh, sementara 5 orang lagi tercedera. Turut terbunuh ialah sebahagian kecil ahli keluarga mereka. Namun begitu, terdapat juga sebahagian daripada anak isteri anggota polis yang dibiarkan hidup. Serangan tersebut disifatkan bermotif balas dendam PKM terhadap pihak polis yang dianggap bersekongkol dengan penjajah dalam menyekat perjuangan mereka. Selain itu, tindakan tersebut juga bertujuan merampas senjata dan peluru milik polis bagi menambah bekalan mereka yang kekurangan. Ini serang. Serang bawa satu pasukan tak banyak, 20 orang aja. Polis stesen tu tak banyak orang, satu stesen 12 orang aja. Yang lari tu ada seorang lari berenang di sungai Kepung tu. Berenang seberang, jangan tembak kata Mak Indra, jangan tembak. Dan nyerah diri dah tu, buat apa orang dengan dalam air buat apa tembak? Tak baik. Tak tembak dia selamat pergi seberang. Lepas tu yang lain tu semualah kita selesaikan pertempuran, jumpa dengan polis-polis, anak bini dia ke polis sendiri pun minta turun semua. Kerana rumah pasung ni, rumah ni semua nak bakar. Sirau simbah rumah. Bakar, ni ada api, tinggallah. Tangganya ada sampai sekarang ni, ada lagi tangga polis tu, rumah tu, ada lagi. Di tepi sungai juga, tepi jalan juga. Lereng Bukit Jerit ini juga mencatat satu peristiwa penting semasa darurat. Sebuah kapal terbang British telah ditembak jatuh oleh komunis. Dan ini adalah sebahagian daripada bangkai kapal terbang tersebut. Ia dikatakan membawa bekalan makanan dan senjata kepada petugas Home Guard di kawasan Dabong. Dilaporkan bahawa kesemua anak kapal termasuk juruterbangnya telah terbunuh. Pada masa yang sama, PKM mempertikatkan
kegiatan subversifnya seperti menggalakkan para pekerja sama ada di ladang ataupun di lombong mengadakan mogok sebagai satu usaha untuk menjejaskan ekonomi pihak British. Pada 16 Jun 1948, telah berlaku pembunuhan ke atas 3 orang berbangsa Eropah yang merupakan pengurus ladang getah di Sungai Siput Perak. Salah seorang daripada mereka iaitu Mr. Arthur Walter telah dibunuh oleh komunis di pejabatnya di sini. Kejadian itulah yang membuat Pesuruhjaya Tinggi British, Sir Edward Jenn, mengisytiharkan darurat di beberapa kawasan di Perak dan Johor. Namun, keganasan PKM menjadi lebih serius. Darurat diisytiharkan di seluruh Tanah Melayu pada 18 Jun 1948. Pada 23 Julai 1948, PKM secara rasminya diharamkan. Apakah insiden pembunuhan di Sungai Siput merupakan faktor utama darurat diisytiharkan untuk menyekat kegiatan ganas komunis ataupun sekadar alasan untuk menjaga kepentingan ekonomi British di Tanah Melayu iaitu getah? Pihak British sedar bahawa ekonomi Britain sebenarnya bergantung kepada industri getah di Tanah Melayu. Jadi sekiranya industri getah dibiarkan disabotaj ataupun dikhianati oleh pihak Parti Komunis Melaya, pasti ekonomi Britain akan terjejas. Pembunuhan 3 orang peladang Inggeris ataupun Eropah di Sungai Siput pada tahun 1948 oleh pihak komunis telah dijadikan alasan oleh British untuk mengisytiharkan darurat di Tanah Melayu. Komunis tidak menyerah kalah. Malah mereka menempa kejayaan yang paling besar apabila dapat membunuh Sir Henry Gurney, Pesuruhjaya Tinggi British dalam perjalanan ke Bukit Fraser pada 6 Oktober 1951. Pembunuhannya mengejutkan negara dan dunia. Tempat ini mencatat sejarah hitam kepada pihak British semasa zaman darurat. Sir Henry Gurney telah diserang hendap dan dibunuh di kawasan ini. Ketika itu, beliau dalam perjalanan untuk bercuti di Bukit Fraser. Menyedari yang beliau diserang oleh komunis, Gurney segera keluar dari kereta untuk melindungi isterinya dari tembakan. Beliau akhirnya terbunuh apabila terkena peluru yang menimpanya bertubi-tubi. Isteri beliau terselamat dalam kejadian tersebut. Inilah kereta Rolls-Royce yang digunakan Gurney ketika insiden pembunuhannya semasa menuju ke Bukit Fraser. Ada pendapat menyatakan bahawa Gurney tidaklah terlampau tegas dalam usaha membenteras aktiviti gerila komunis. Beliau lebih berminat untuk mengaut hasil kekayaan tanah Melayu seperti getah dan biji timah. Hasil tersebut penting untuk memulihkan ekonomi Britain setelah menghadapi Perang Dunia Kedua.
Sir Henry Gani dikatakan menginap di rumah ini setiap kali beliau mengunjungi Bukit Fraser. Sebahagian daripada orang Melayu juga menjalankan gerakan anti-British. Mereka tidak mahu pengaruh British menular ke dalam aspek kehidupan beragama, politik, sosial dan ekonomi tanah Melayu. Golongan ini pada awalnya bergiat sebagai sebuah persatuan di Maktab Perguruan Sultan Idris, MPSI, Tanjung Malim pada tahun 1930. Apakah gerakan berhaluan kiri bermula di sini? KMM agak radikal dalam perjuangannya menentang British. Mereka mahu tanah Melayu dimerdekakan dan bergabung dengan Indonesia bagi membentuk Melayu Raya. Antara pemimpin KMM yang dikenali ketika itu ialah Ishak Haji Muhammad, Ahmad Bustamam dan Dr. Burhanuddin Al-Helmi. Dr. Burhanuddin pernah ditangkap oleh British kerana pendirian anti-Britishnya yang cukup keras ketika menjadi editor sebuah akhbar tempatan. Beliau dibebaskan apabila Jepun menduduki tanah Melayu. Setelah Jepun berundur, beliau telah dipilih sebagai Presiden Persatuan Kebangsaan Melayu-Melaya PKMM pada tahun 1946. PKMM mempunyai sayap pemuda, iaitu Angkatan Pemuda Insaf, API, yang diterajui oleh Ahmad Bustamam. Sayap wanitanya dikenali sebagai Angkatan Wanita Sedar, AWAS, dan dipimpin oleh Samsiah Fakih. British melabelkan PKMM sebagai puak berhaluan kiri. Mereka diburu kerana dianggap sebagai musuh kerajaan British. Sekarang reda dari tugasnya pergi menyerang musuh di tempatnya. PKM telah menyelusup masuk dalam badan-badan politik kiri Melayu seperti Parti Kebangsaan Melayu-Melaya ataupun PKMM yang dipimpin oleh Dr. Burhanuddin Al-Hilmi. PKMM seperti juga Parti Komunis Melaya berjuang untuk membebaskan tanah Melayu daripada penjajahan British. Pada pertengahan tahun 1948, PKMM telah diharamkan oleh British. Lebih 12,000 anggota termasuk pemimpinnya telah ditangkap. Sebahagian daripada mereka terpaksa melarikan diri ke dalam hutan. Di hutan, mereka terpaksa bergabung tenaga dengan komunis bagi mengusir penjajah British. Golongan Melayu yang bekerjasama dengan PKM ini dikenali sebagai Regimen ke-10. Jadi bila datang jawatan putih, dengar dah. Tahun 45 itu juga, dengar dah PKMM. Bila dengar PKMM tu, Parti Kebangsaan Melayu-Melaya, apa lagi lah? Selalulah berdaftar, bergulut-gulut, berdaftar, begitu, begini, begitu. Sambutan orang ramai di Temuluh, baik sangat. Jadi bila Parti Kebangsaan Melayu-Melaya tu tubuh, dengan tak lama lepas itu, saya pun jadi ahli, timbullah satu, nak timbulkan pemuda, namakan API, API tu. Jadi kita orang muda, apa lagi lah? API. Maka kebetulan buat ketua-ketua API pula daripada Kuala Lumpur pusatnya Ahmad Bustamam ya. Lepas dia Temuluh ni kan Merdeka Mante. Duduk-duduk hari menubuhkan API dia Temuluh, meresmikan API Temuluh. Kebetulan wakil komunis datang. Itu Lau Yek Fan. Lau Yek Fan datang. Lau Yek Fan pula bercakap begitu. Kita tengok di sini beberapa puluh orang ni. Tetapi 1,000, 10,000, 100,000 di belakang kita. Gabungan antara kaum Cina dan Melayu dalam PKM amat membimbangkan pemerintah British. Apakah strategi mereka dalam usaha menghadapi serangan-serangan gerila PKM yang semakin memuncak?
Bagaimanakah tindakan British bagi menangani tindakan komunis? Pertama, ketika darurat diisytiharkan, penduduk Tanah Melayu dikenakan perintah berkurung. Mereka diperiksa tanpa waran, lalu lintas dikawal. Catuan makanan dikenakan supaya bekalan kepada komunis dapat disekat. Sistem pendaftaran kebangsaan juga ditubuhkan. Setiap orang mesti mendaftarkan diri dan membawa kad pengenalan. Kedua, rancangan BRICS diperkenalkan. Setinggan-setinggan Cina yang terpencil dan berdekatan dengan hutan ditempatkan semula ke kampung-kampung baru. Perpindahan ini melibatkan seramai 400 ribu orang setinggan Cina. 400 buah perkampungan baru diwujudkan. Ketiga, Majlis Perang Persekutuan ditubuhkan dan jawatan kuasa kerja perang di peringkat negeri dan daerah yang melibatkan pegawai-pegawai atasan, polis, tentera udara dan tentera darat. Melalui cara ini, dasar perang umum dan sistem operasi menentang pengganas dirancang. Keempat, pasukan tentera telah diperbesarkan. 24,000 mata-mata khas Melayu dilatih untuk mengawasi ladang, lombong dan kawasan-kawasan terpencil. Dalam masa 3 tahun, 350,000 pengawal kampung atau home guards telah dilantik. Perang saraf juga digunakan oleh British yang bertujuan memenangi hati dan fikiran rakyat untuk bekerjasama dengan kerajaan dalam membenteras komunis. Peraturan kewarganegaraan telah dipinda. Langkah itu membolehkan lebih ramai orang bukan Melayu menjadi warga negara. Pilihan raya majlis-majlis tempatan diadakan supaya rakyat lebih bertanggungjawab ke atas kawasan mereka. Rakyat digalakkan memberi maklumat tentang komunis kepada kerajaan. Mereka ditawarkan hadiah wang tunai sebanyak 250,000 telah ditawarkan untuk menangkap Chin Peng. Gorela-gorela komunis dianjurkan menyerah diri melalui risalah-risalah yang digugurkan dari udara ke hutan. Kawasan-kawasan putih dan hitam telah diwujudkan. Di kawasan putih yang bebas daripada kegiatan komunis, rakyat tidak dikenakan peraturan darurat yang ketat. Walau bagaimanapun, langkah-langkah tersebut belum dapat melumpuhkan sepenuhnya gerakan komunis. Darurat terpaksa dilanjutkan. Pembangunan negara tertangguh. Berjuta-juta ringgit yang dapat digunakan untuk membangunkan infrastruktur negara terpaksa dibelanjakan untuk mematahkan gerakan bersenjata PKM. Nampaknya seolah-olah tiada perlindungan lagi menentang musuh yang tiada berperi kemanusiaan ini. Tunku Abdul Rahman muncul sebagai anak tempatan yang berusaha menamatkan darurat dengan pendekatan yang tersendiri. Sebaik sahaja dilantik sebagai Presiden UMNO pada tahun 1951, Tunku menyatakan tekadnya untuk membebaskan tanah air daripada pemerintahan British. Namun, selagi keganasan komunis masih berleluasa, tidak mungkin British akan membenarkan rakyat Tanah Melayu untuk memerintah dan menentukan masa depan sendiri. Pada awal Januari 1955, Tunku telah mengumumkan untuk memberi pengampunan kepada komunis jika mereka menyerah diri. Beliau percaya cara itu dapat menamatkan darurat. Pemerintah British tidak percaya cita-cita Tunku itu akan berjaya. Mereka merasakan jika mendapat pengampunan sekalipun, organisasi PKM masih kekal. Komunis mungkin dapat menyertai pilihan raya dan memenanginya.
Tunku menegaskan, sekiranya cara itu gagal, beliau akan memastikan komunis digempur dengan lebih hebat lagi. Itulah janji beliau dalam manifesto pilihan raya UMNO 1955. Komunis yang diampunkan akan bergerak bebas dalam masyarakat. British mahu komunis terus diperangi. Komunis akan menyerah diri dan mempercepatkan kemerdekaan. Sebulan sebelum pilihan raya diadakan, PKM telah mengirim surat tawaran pada beberapa tokoh dan organisasi di tanah Melayu dan Singapura. Surat itu meminta keselamatan dijamin bagi membolehkan wakil PKM keluar berunding. PKM tidak akan sekali-kali menyerah diri untuk menerima pengampunan. Namun mereka setuju untuk berbincang tentang kencatan senjata dan bekerjasama dengan kerajaan yang akan dipilih membangunkan negara. Strategi PKM itu sebenarnya selaras dengan perubahan dasar komunis antarabangsa yang beralih daripada serangan ganas kepada pendekatan politik dan diplomasi. PKM telah didorong oleh kejayaan komunis memerintah di Indochina melalui cara diplomasi. Pada tahun 50-an, telah berlaku perubahan dari segi pendekatan komunis terhadap cara-cara untuk mencapai matlamat perjuangan mereka. Setelah mendapati bahawa cara penggunaan senjata ini tidak mencapai matlamatnya, malah menimbulkan perasaan tidak puas hati pula kepada orang-orang awam, Parti Komunis telah menukar cara perjuangannya. Mengambil iktibar daripada peristiwa yang berlaku di Indochina dan juga di Korea, di mana parti-parti komunis di kedua buah negara tersebut telah bersetuju untuk menyelesaikan ataupun mencapai matlamat perjuangannya melalui rundingan dengan pihak penjajah, maka PKM telah mengambil satu ketetapan untuk mengadakan rundingan dengan pihak British. Justru itu, kepimpinan Parti Komunis Melaya telah membuat tawaran kepada pihak British dan juga kepada pemimpin-pemimpin tanah Melayu seperti Tengku Abdul Rahman tentang kemungkinan mengadakan rundingan bagi menyelesaikan masalah darurat. Tawaran tersebut telah ditolak oleh kerajaan British dan parti-parti di tanah Melayu. Mereka tidak percaya dengan keikhlasan PKM. PKM merasa tertekan dengan kedudukannya ketika itu. PKM ingin turut sama menyertai pilihan raya. PKM ingin meninggalkan ideologi perjuangan mereka dan berdamai. Apabila pilihan raya diadakan pada 27 Julai 1955, Parti Perikatan yang terdiri daripada UMNO, MCA dan MIC telah mencapai kemenangan yang besar. Tunku Abdul Rahman telah dilantik sebagai Ketua Menteri. Dalam ucap tamanya, Tunku berjanji untuk menamatkan peperangan. Beliau juga akan menawarkan pengampunan kepada komunis pada masa yang sesuai. Sesuatu yang menarik yang jarang diperkatakan di sini ialah kisah seorang wira Melayu yang sanggup bergadai nyawa pergi menemui Jinping. Beliau telah bersusah payah untuk menyampaikan hasrat Tunku bagi berunding dengan PKM untuk menamatkan darurat. Siapakah orang yang dimaksudkan itu? Arwah ayah saya turun pergi berjumpa dengan champion tu. Dia pergi dua orang. Dua dengan sepupu dia. Iaitu Cik Nuh bin Mak Deri.
Lepas tu dia bertolak daripada rumah di kampung penduduk tu pukul 3 malam. Berikanlah aku kekuatan dalam menghadapi segala ujian. Bersiap. Sementara lagi kita berangkat. Pukul berapa kita akan berangkat, bang? InsyaAllah. Jam 3 pagi. Kita kena bertolak awal untuk sampai ke kampung Cimbe. Siapa tu? Dan dia dekat.